Langkah-langkah yang digariskan di bawah agenda My Digital akan meletakkan Malaysia setanding negara lain di rantau ini dalam aspek ekonomi digital. Pengerusi Persatuan Industri Komputer dan Multimedia Malaysia PIKOM, Danny Lee berpendapat My Digital adalah pelan komprehensif yang memperkasa peranan sektor awam dan swasta menerusi pembinaan infrastruktur kelas pertama. Now, over the past years, e-commerce has grown triple-fold due to the pandemic. I mean, imagine if we reach 100% connectivity. It will no longer be a question of readiness. It will be a necessity to be connected. Now, street vendors will be able to take full advantage of the digitalization as well, going O2O, having both online and offline operation. Bagi memastikan objektif tercapai, kempen kesedaran, pendidikan dan pemahaman digitalisasi perlu diteruskan merentasi semua industri, perusahaan kecil sederhana dan perniagaan mikro.